crispy sekali. Rasanya crispy sekali. Keli sekilo. Keli sekilo 10 ya. Boleh ya. Boleh ya, boleh ya. Udah boleh ya, sudah boleh ya. Ah, boleh ya. Lajar. Nama TikTok kau eh? YouTube eh? YouTube. Nama YouTube kau eh? Papa Lee eh? Papa Lee. Papa Lee, beres. Mana kan boleh ping eh? Mana boleh? Ayah, bro. Yes, honey.
semua sia. Semua sia. Biasa. Pagi lagi kita cari lagi papa. Beli di belakang ni. Gapo ni? Mana? Ni. Ni tikus mayek, ni serabek. Oh, ingat sekali. Asing-asing. Hari asing. So, dalam bekas ni pun boleh letak sekali. Ha, boleh letak sekali lah kalau ada dalam bekas. Apa sebekas? Ah, sebekas 3 ya. Ya, ya. Sama jelah. Sama.
Dia hangit. Bahaya. Cuci motor. Motor. Apa sahaja. Oh, biasa dua siap pada. Lain-lain harga. No, lain-lain harga. Berapa sah ni? Patahkan beli ya. Oh, ini sebunding? Ah, ini sini lagi. Thailand lah. Ya. Lalu dah ni pula ya, ni pula ya. Lalu ha. Oh, naik pergi pula. Ni, ni, ni. Tambu ni mali orang ni. Hotel mana ni? Thailand. Thailand lah. Kaki tambu. Saya kat tengok tambu. Ni, montong, montong. Berapa sekilo? 20 sekilo. 20 sekilo. Pulut, pulut, pulut. Kuliah, kuliah, Pak. Berapa ya? Laksa? Laksa.